Timbalan Menteri Pendidikan Datuk Dr. Mahang Sun berkata hasil kajian kementerian hanya 28% masalah berat beg sekolah disebabkan buku teks dan latihan, manakala selebihnya daripada kandungan lain seperti makanan, minuman, alat tulis dan pakaian. Sultan Nazrin Muizzuddin Shah bertitah keputusan pelaksanaan pendaftaran pengundi secara automatik yang berusia 18 tahun hendaklah dilihat bukan sekadar memberi hak mengundi kepada golongan remaja. Anak muda perlu dibimbing supaya memiliki tahap literasi politik yang berupaya memahami erti dan amalan demokrasi. Perdana Menteri Malaysia Dato' Sri Ismail Sabri Yaakob yang dalam rangka lawatan rasmi 2 hari ke Vietnam disambut dengan hamparan permaidani merah sebaik tiba di perkarangan Istana Presiden hari ini. Laporan penuh di Awani 7.45 malam ini dan astroawani.com.